Okey. Gelak luar ni. Okey. A over sin A equals to B over sin B and C over sin C. So example kita ada triangle ni kan. Contoh sini A. Lower case A mana? Sini lah kan. Dia opposite. Dia opposite. So if this is B, bawah ni akan jadi B. This is C. This is C. Faham? Okay. So dalam ni kita ada berapa unknown? Kita boleh, we can either use this formula or we can also use this formula kan. So let's say if we want to use A over sin A. A over sin A equals to B over sin B. Dalam ni ada berapa unknown? Ada apa? Satu. Empat. One, two, three, four kan? Macam mana? Pada-pada. Ha? So kita ada berapa unknown? Empat kan? Empat unknown. So kalau nak solve empat unknown, at least kita tahu berapa unknown? Kita tahu T? Tiga. Tiga. Kita tahu A, kita tahu sin A, kita tahu B. Ni kita tahu betul tak? Boleh tak formula ni kita terbalik kan? Boleh je. Sin A over? A. A equals to? Sin B over. So boleh terbalik kan? Tak ada masalah. And then another formula is apa? Cosine rule. A square equals to B square plus minus 2BC cos A. Siapa tak tahu formula ni? Siapa tak hafal lagi? Tak hafal lagi? Ingat dia senang ya kalau dia dah A square equals to B square equals to C square minus 2BC. BC dalam ni. Cos A. A ni. So for example, B square? A square plus C square minus 2. Yeah, AC cos. Cos apa? B. Kalau C? B square minus 2AB C. Kata apa cuma je. Kita ada triangle sini kan? Kan? Kalau sini A. Mana B dengan C dia? Ingat kangkang? Ingat tak kangkang? Dia macam kaki orang kan? Betul. So kaki dia mana? Sini kan? So this is B and C. A mana? A is opposite. Faham? Kalau tuan ke sini B. Mana A yang A dengan C? A dengan C. B. Faham?
Bila nak guna formula ni dengan formula ni? Bila ada dua BC. Bila ada BC. Now you can use this formula bila apa? Bila ada, bila kena ada apa? Kena ada A, B dengan C. Yang ni ada, yang ni ada, yang ni ada, yang ni dia minta bawah ni. Ataupun? Yang ni ada, yang ni ada, yang ni ada, yang ni tak? Tak ada. Baru guna formula cos, cosine. Equals to half AB sin C ataupun AB sin A theta. So dia sama juga macam cosine root. Kalau sini C, mana A dengan, mana A dengan B dia? A dengan B sini kan. Kalau sini B, mana A dengan C? B ya? B. Ah. This is area. And then last one apa? So, cah, wall. Jadi yang untuk apa? Right? Angle. Jadi 1 over 2 R square theta untuk area of sector. Alright, let's look at first question. First question is apa? The area of triangle BCD is 13 cm. Area BC D 13 cm. Okay. And BCD is acute. BCD is acute. So acute. Acute is 0 to 9 90. Obtuse 90 to 180. Now calculate angle BCD. BCD dia nak angle ni kan. So pakai formula apa? Pakai formula area. Kenapa pakai formula area? Now why do you use the formula for area? Kenapa? Bagi A kan. So A is equals to half AB sin C. So area is
13 half, AP is 5, 6 sine, angle BC 3. Apa ni? Thirteen equals to 15 number lain kan? Ada apa? 37 lah. Kan? Sedangkan meter apa? 37 lah. 34. 34 kan? So kalau value ni lebih more than 30 macam ni? Let's say lah value sini more than, let's say 32. So what happened to 4? 60 point 60 degrees 5 minit 5 minit. Faham? Kan tadi dalam kereta dapat apa 34.8 kan? Haa. Dia kan below 30 kan? So kalau apa, lebih dari 30 baru sampai 35. Last one je lah. Sampai, buat next question. The length in cm of B, BD. You like ini kan? This is 60 degrees for me, for minute. Yeah. So guna formula apa kan? Sine or cosine root? Guna formula sine. Sebab kangkang kan? Ini ada angle ada dengan panjang ni pun ada. Ada. Right. BD square equals to 5 square plus
Robert Lee ke Foundation Place? C. Angle ABD. So this is over 5.573. ABD sini kan? Okay, nak guna apa ni? Nak guna apa? Dia sini yang senang je. Kalau dia dah pakai formula cosine, dia sini cosine kan awal kan? So, dah guna cosine, cosine dah tak tak ada. Tinggal apa? Sine rule sahaja. Faham tak? Selalu macam tu lah. Kalau dia guna cosine, sine tak guna. Apa? Kalau dia guna cosine, cosine tak guna dah. Dia mesti guna tangent dan cosine. Sine rule lah. So, macam mana? Angle ni tan yang mana? Atas ni kan? Tahu tak panjang ni apa? Tak tahu kan? So boleh tak guna angle ni? Tak boleh. So nak guna angle mana? E. Tengok sini. Ok, ni pair dengan ni kan? Ok, ni pair dengan mana? Sini. So bila dapat angle ni? This angle plus this angle plus this angle equals to? 180 kan? So macam mana angle ni? So, sin apa? Sin 40 over 9 equals to sin DA sin DAB over 5.73. Depan.
Tau, kalau gunakan kereta apa? 5570 ni kan? You buat apa? Letak bracket. Bracket sin 40, faham tak? So tekan bracket. Bracket sin 40. Tutup bracket. Over 9 kan? And then times dengan 5.573. Dapat apa? 0.39 something kan? Okay, so ambil sin DAB equals to 0.398. Lalu ambil 4 decimal place sampai dekat 0.398 di 0. Faham? Pi ni buat macam mana kan? Kan? So jadi apa? Sin negative 1 dapat 23 degree 27 minit. Tak dapat lah. Tak dapat. So next step apa? Kita tak dapat lagi ni. Ya, guna brand. Okay. So dia nak apa? AVD kan? Is equal to 180 degree minus 40 minus 33 degree. Dapat 116 33 minit. Dapat, semua dapat. Ah, dapat. Okay, next question. Dah habis kan? Dia minta apa next question? The area in centimeter square of the quadrilateral. Maksud quadrilateral? Quadrilateral apa dia? 4 side kan? 4 sided. 1, 2, 3, 4. So dalam ni kita ada berapa triangle? So, so this triangle sama kan? Area 13 kan? Ini area dia? Tak tahu. Now we know this is 9. Ni berapa panjang angle dia? 116 degree 33 minit. Kan? Pakai formula apa? Area. Area equals to half AB sin C. So A is equal to half A dengan B mana? 5.573 dengan 9. Sin
Nak dapat apa? Area itu berapa? 2.4. Jom belakang salah kan. Tak tambah. Tak tambah. Area 2.4. 4.3. 4.3. 4.3. 8. Dapat tak? Ha? 3 meter, masalah. Okay, faham? Itu next question. Dah, dia buat first one, question number 2. Diagram 7 shows a quadrilateral A, B, C, D. Calculate the line in CM of A, A, C. So, A, B, C, D. Dia minta AC kan?
tracing. Okey, dah mula triangle mana? Triangle A or triangle B? Triangle A. Triangle A kan? Guna formula apa? Kenapa kau sign? Nampak tak? Ni ada kantang kan? So AC square equals to bagi 3 dan 5 place, at least 3 ataupun 4. 13.36. Ha? 13.358. Kan lepas dia buat ni, itu lah kat sini. Tulis kat sini. Buat arrow ke sini. 13.3589. Okay, next question. Angle ACB. ACB. Ini kan? Nak guna formula apa? Sin ke cosine? Kenapa sin? Sebab dah guna koha? Cosine. Betul tak? So, kita depan ni. Yang ni, pair dengan mana? Atas ni kan, kena ini pair kan. So boleh solve kan, guna sine rule. So sine A over 5.6 equal to over 13.3581.
Sebab apa sini? Okay. And then next B. Wati. Ambil sule. Ambil sule aja. Okay, next question kita apa? Ambil sini, kita. Okay, next point A prime lies on AC. Point A prime lies on AC. So mana A prime? Sampai kat sini kan? Such that A prime B, A prime B is equal to AB. Maksudnya the distance of A prime B is equal to AB kan? Meaning kalau sini A prime, so the distance is 5.6 kan? A prime B is equal to AB. Now sketch the triangle A prime BC. So triangle A prime BC. Soalan minta apa? Next question. Calculate the area in centimeter square of triangle A prime B dengan C. So nak pakai yang mana? C. Ha? Kat sini. You want to find area untuk ni kan? Ke depan lah. Tak dengar lah kan?
Cuba kita lah. Panjang C C B kan. And then guna angle. Okay. Guna angle ya. Okay, okay. Sin T dua A plus sin C dua C. Boleh. Alright. So how do we find angle apa, the line of BC? Guna apa? BC, guna apa? Guna macam AC square tau. Ya. Guna formula? Patutnya AC square. Okay, mepat, mepat. Isosceles triangle kan? So sini pun apa? 51 degree 7 ni ini. Tepi ni. Ini kan triangle kan? Ha, sama. So tepi ni apa? 180 minus 51 degree 7 minit. Dapat 128 degree 53 minit. Betul. So kalau angle ni dah tahu, dia dah tahu, berarti angle ni tak? Dia tahu, dia tahu. Ah, 180 tolak ni lah, tolak semua ni. Apa? 180 minus 128 degree 53 minit. Minus dengan 23 degree 53 minit. Dapat? Ya, cikgu. Cikgu. Buat yang hidupkan saya kan lebih sebelah mesti tak apa dengan episode ni. Okay, sini kan sama tadi saya buat kan. Ha. Oh, itu pun 1.5 kan. Ini? 1.2 ni. Dia dapat berdiri ayo. Ini kan isosceles triangle. Oh. Kan. Angle ni berapa? Yang 51 degree 7 ni. So, saya dapat ni. Ni kan tahu kan 105. Ni kan 23 degrees 53 minit. Cepat tanggi besar. So, 180 tolak 105 minus 23 degree ni dapat 51 degree 7 minit. Dah. Yang ni, ni sama tak? Sama lah sebab dia isosceles triangle. Ni kan straight line kan? So sini kan 180 minus ni dapat ini kan? Dapat yang 1.3. Haa. Okay. So kita nak guna apa sekarang? Kita nak area kan? Area apa? Kantang kan? Mana? Jadi ni kan? BC. Nak guna angle mana senang? CC. Angle C? C susah lah. Kalau C, kita tahu panjang ni dengan panjang ni. B. B yang ni dengan ni kan? Haa. Jadi macam kita ini? Boleh. Guna formula apa? Guna formula sin rule. Cikgu cik tahu B tu tanda 7 minit for T. Dia tanda 7 minit B for T. Ni kan 1 to 8. Saya dapat 1 to 8. Tahu tadi?
ni baru explain dekat mati. Besar ni apa ni? Apa-apa. Ni tu tak dapat kan? Ha. Tak dapat jalan kan? Ha. Ni berapa semua ni? Berapa saya. So ini berapa? 51. Saya dapat 51? Tolak-tolak ni kan? Betul? Apa tu? Ni apa dia? Triangle kan? Ha. Triangle apa? So kalau sini 51, bawah ni apa? Ha. Ni berapa? Oh. Dah dapat? Ya, B tu kau dah dapat. Mana? BB. Ha? 327. Ni? Ha. Ni dapat 1B. 1B. Ni kan tuan yang uci. So, 1B tolak ni, tolak ni dapat ni. Alright, so nak cari panjang ni guna apa? Guna sin rule. So apa sin rule? Panjang ni boleh pair dengan 1 to 8 kan? And then, yang ni boleh pair dengan yang ni. So A, apa nama? BC over sin 1 to 8 degree 53 minit equals to 5.6 over 有翻脸half AB dia apa? 5.6 dengan yang ni kan? Kita buat yang next question. Question nombor 3.
Saya buat nombor 3. Takut.
Say how much? 4/950. Okay, dah. Cepat. Ha? Ya, dah. So sini adalah 2.2068. Dah. Dah. Okay, next question. DE. Di butterfly eh, sebab kulit eh. Dia ada mana-mana lepas? Mesra-mesra lah kondor belakang eh. Nah, dia nak DE kan? So, guna apa? Butterfly boleh. Mana butterfly? Dia dua je, sine, cosine apa dia? Butterfly. Sine ke cosine? Sine ke cosine? Cosine. Sine ke cosine? Cosine. Kau sini, ni 95, ni 50, ni berapa? 180 minus 50 minus 25. Dapat 105. So kat sini 105 berapa? 105 juga. So? Tengkang kan? Ni ada kan? So? Square equals to 6 square plus 2.5 square minus 2. Dapat Dah dapat dah. Next. Point C prime lies on BE. Okay. Point C prime lies on BE such that AC prime equals to AC. Point C prime lies on BE. Sini kan? Such that AC prime equals to AC. Sini. Mana C prime? Mana? Dekat sini ke dekat sini? Dekat A atau dekat B? B. Dekat A. A. Kan? Kenapa dekat A? Dekat A. Tak, dekat sini ke dekat sini? A ke B? A. Dekat A lah kan? Ini berapa panjang dia? Ini kan C prime. 4. 4. 4. 4.
pada kata apa? AC prime equals to AC kan? So AC dah 4. So AC prime is also 5. Sketch the triangle AC prime B. AC prime B. So sketch. AC prime panjang dia berapa? AC 4. AC is 4, AC prime pun 4 kan? So ni triangle apa ni? Arc series kan? So mana yang sama? Yang ni dengan yang? Ni kan? So berapa ini? 75. So ni pun 75. So tak ada 75. Atas ni berapa? -75 minus 50. Dapat 50. Man, tak payah, tak perlu semua pun. So question ni kata apa? Find AC prime B, dia cari dah pun. So AC prime B equals to 70. Calculate the area of triangle AC prime B. Tu soalan dah tak complete. AC prime B. AC prime B. Ialah area kan? So nak guna formula apa ni? A equals to 1 over 2 AB sin C. Nah, mana A dengan B kita? Nah, A 4 kan? Mana B? Nak guna bawah ni ke ataupun nak guna AB? Guna? AB. Guna AB kan? Maksud AB macam mana? Sine root. Pakai sine? Sine root. Faham tak? Tak faham kenapa sine root? Nah, kalau cosine dia apa? Kena kang? Kang-kang. You nak? Kalau panjang ni kan? So mana kaki dia? Ini yang bawah ni kan? Ni you tahu tak? Ni tahu. Boleh guna tak? Tak boleh guna cosine kan? So kalau tak guna cosine guna? Guna sine. Sine yang ni kan dengan ni tan dia. And then 4 tan dia mana? Dia mesti pair.
So next question nombor apa? So area A equals to half bracket 4 times 5.0437 sin 55. Apa ini?
Eh, cepatlah buat. Apa ya? Tak boleh buat ya? Ha? Ini dah expert. Tak expert ke? Ha? Hey, the diagram below shows the triangle ABC where BDC is a straight line given AB equals to 10. AB equals to 10, ACB 41S. Now BD is half DC and tangent ABC is equal to 1, where tangent ABC is the Q. Okay, calculate the line in CM of AC. Now tangent, sorry, ni. Now tangent ABC sama dengan apa? 45. So tak, so 45. Dah. Tak. Now kan tangent ABC kan equals to y. So jadi angle dia besar pula di atas. Okay, next, the length of AC. So guna formula apa ni? AC sine rule lah kan? So 45 apa AC over sin 45 equal to 10 over sin 41. Habis kan? Gelabah, nampak pelik eh, apa pendek? Pendek kan? Acute apa 45? Ha? Dalam acute apa? Acute kan 0 to 90. Dia mesti in between 0 to 90.